apa benda? Okay, kita nak tengok apa benda dalam ni. Surprise tak? Alhamdulillah. Okay, kita gunting ni. Apa benda ni? Buku? Nah, Kak Yi pulang dulu gunting ni. Okay. Nanti lah lah. Okay, tunggu kakak. Wait. Tunggu kakak dulu. Wait. Fisya ni. Oh, love. Love. Cepat kakak cepat. Okay. Okay. Nak tengok apa isi dalamnya. Alamak. Kakak ada semua tajuk ke? Tak. Ada buku. Ada 5 dengan 2. 5, 2, 4. 5, 2, 4. Lagi keluarkan semualah. Dua angah dua kakak ke? Isyap ni tak ada. Nah. Nah pink. Mana? Lepas ni boleh baca lah. Mana? I going to read. Di ladang Datuk. Wah. Anga? Siapa cik? Anga di rumah sama mama, kakak Cuna bagi. Okey, pegang buku ni. Bye-bye. Anga pegang buku satu. Bye. Anga pegang buku satu. Bye-bye. Bye.